Okey, kita mulakan ya. Surah Az-Zumar mulai daripada ayat 66. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan Allah Fa'bud, maka sembahlah oleh engkau Wakun, dan jadilah oleh engkau minasyakirin, daripada orang-orang yang bersyukur. Baik. Ayat ini ada kaitan dengan ayat 66. Allah telah mewahyukan kepada Nabi. Wahyu telah mewahyukan kepada Nabi dan kepada orang-orang yang daripada sebelum engkau, iaitu Rasul-Rasul. Yang mana kalau Nabi sendiri mempersekutukan Allah, amal-amal Nabi akan gugur. Dan juga tergolong Nabi sebagai orang-orang yang rugi. Jadi artinya ya, Nabi juga ya Allah telah memberi ingatan kepada Nabi, mana tak ada kuasa witu buat Nabi. Ya, dia sendiri pun kalau dia sekutukan Allah, ya, artinya amalan dia pun gugur. Ya. Nah, jadi artinya Nabi memanglah tidak sekutukan Allah, hanya sebagai satu peringatan, yang mana Nabi juga tidak ada kuasa witu. Ya, maksudnya ya, orang lain sekutukan salah, kalau disekutukan tak apa, tak ada begitu. Ya. Allah pun telah memberi peringatan kepadanya. Balillah, bahkan Allah, mana bahkan sebenarnya Allah lah yang patut disembah. Fa'bud, maka sembahlah oleh engkau, wakum minasyakirin, dan jadilah oleh engkau daripada orang-orang yang bersyukur. Engkau ni balik kepada Nabi SAW. Ya. Maknanya Nabi sendiri pun tidak menyembah selain Allah, dan Nabi tergolong orang yang mensyukuri nikmat-nikmat yang Allah telah berikan. Baik, kita sambung ayat 67. Wama, dan tiada. Qadaru, telah mengagungkan mereka Allah akan Allah, haqqa, sebenar-benar, qadrihi, keagungannya. Wal ardu, walhal bumi, jami'ah, semuanya, qabadtuhu, telah, ataupun qabadun dia, qabadtuhu, dalam genggamannya. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Was samawatu, dan langit-langit. Matwiyat,
beberapa yang digulung. Beberapa yang digulung. Biyamini, dengan tangan kanannya. Dalam braket kekuasaannya. Subhanahu, maha sucilah ia. Wa ta'ala, dan maha tinggilah ia. Amma, dari apa yang yusyrikun, mereka sekutukan. Baik, saya mak semula ya. Wa ma qadarullah, dan tiada telah mengagungkan mereka akan Allah. Haqqa qadrihi, sebenar-benar keagungannya. Atau bahasa lain, dengan bahasa menghargai. Menghargai. Kalau bahasa lain kita terjemah sebagai menghargai. Dan tiada telah menghargai mereka akan Allah sebenar-benar penghargaannya. Ya? Ayat 67. Ya? Maksudnya, mereka kenal Allah sebenar-benar pengenalan. Tapi mereka tidak mengagungkan Allah atau tidak menghargai Allah sebenar-benar penghargaan. Dia tahu Allah jadikan langit dan bumi. Dia tahu Allah turunkan hujan. Allah terbitkan matahari dan jadikan siang dan malam. Dia tahu. Tapi mereka tidak menghargai Allah sebenar-benar penghargaan. Mereka sujud juga kepada batu, kayu dan lain-lainnya. Ya? Ataupun kepada makhluk-makhluk yang sudah mati. Jadi, ya, ini yang dikatakan mereka tidak mengagungkan Allah sebenar-benar keagungan. Ataupun mereka tidak menghargai Allah sebenar-benar penghargaan. Wal ardu jami'ah, walhal bumi semuanya atau seluruhnya qabadtuhu, dalam genggamannya. Bumi ini keseluruhannya dalam genggaman Allah yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Was samawatu matwiyatun biyamini, dan langit-langit beberapa yang digulung dengan tangan kanannya. Ya. Maksud dengan tangan kanannya dengan kekuasaannya. Ya. Jadi nak menunjukkan siapa besar. Ya. Allah Maha Besar. Dalam hadis, ya, sahih riwayat Bukhari Muslim, diterangkan katanya, ya, bumi dalam genggaman Allah pada hari kiamat, dan langit akan digulung atau dilipat dengan tangan kanannya. Kemudian dia berfirman, Anal Malik, akulah raja. Ya. Nah, siapa? Aina Malukul Ard. Siapa raja-raja di bumi ini? Ya, siapa raja-raja di bumi ini? Nah, jadi Allah katakan akulah raja. Itu, ya. Kalau nak tahu, langit besok semua dalam, ya, genggaman Allah. Bumi dalam genggaman Allah. Sedangkan langit Allah gulung dengan tangan kanannya, itu dengan kekuasaannya. Sebab itu kalau ayat-ayat macam ini, dia dikatakan sebagai ayat mutasyabihat. Maknanya kalau Allah katakan dengan tangan kanannya yang layak bagi dia, Allah gulung dia dengan tangan kanannya, itu ayat mutasyabihat. Artinya yang layak bagi Allah. Ya, tak payah kita nak hurai-huraikan. Ya, itu salah. Tu kita bila pulangkan yang layak bagi Allah, selamat kita. Ya. Nah,
Subhanahu, maha sucilah dia, iaitu Allah. Kesuciannya tidak ada sekutu dan tidak beranak. Wa ta'ala, dan maha tinggilah ia, mana tidak ada yang mengatasi ketinggian Allah Subhanahu wa ta'ala. Kedudukannya yang maha tinggi. Amma yusyrikun, dari apa yang mereka sekutukan. Nah, ini dalil menerangkan bahawa langit akan digulung dengan tangan kanannya. Itu ayat mutasyabihat namanya. Baik, itu sambung ayat yang seterusnya, ayat 68 pada surah Az-Zumar, yang baru masuk surah Az-Zumar. Wa nufiho, dan telah ditiupkan ia. Fisur, pada sangkakala. Faso'iko, maka telah pengsan ia. Dalam braket mati. Pengsan ni pengsan mati terus. Man, yang bis samawati, di langit-langit. Waman, dan yang fil ardi, di bumi. Illa, melainkan, man, orang yang sya'a, telah berkehendak ia, Allahu, oleh Allah. Suma, kemudian, nufiha, telah ditiupkan ia, fihi, padanya, ukhra, kali yang lain. Faizahum, maka tiba-tiba mereka qiyamun, berdiri. Yanzurun, mereka menunggu. Biasa mas mudah. Wa nufiya fis-sur, maka telah ditiupkan ia pada sangkakala. Ini yang wajib kita ketahui. Sangkakala ni ada salah satu tiupan. Tiupan yang mana nak menunjukkan itulah sebenar-benar kiamat. Sebenar-benar kiamat ditiupkan pada sangkakala yang pertama ini. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, maka telah pengsan ia oleh yang di langit-langit dan yang di bumi. Baik di langit ataupun di bumi, semuanya mati. Pengsan di sini tafsirannya ialah mata. Mata tu makna mati. Jadi artinya semua mati, baik yang di langit atau di bumi. Macam manalah dahsyatnya bunyi ini, sehingga semua boleh mati, terperanjat, pengsan mati. Macam ibarat orang darah tinggi, terperanjat, terus mati. Jadi suara ini, suara yang bila didengar tak boleh kita hidup, terus pengsan kita dengar, terperanjat semua, jam jantung-jantung, pengsan dan mati. Jangan salah faham ni, pengsan dan mati terus, bukan pengsan biasa, pengsan terus mati. Semua yang di langit dan di bumi, iblis pun mati juga, malaikat-malaikat pun mati juga. Illa man sya Allah, melainkan orang yang telah ia kendaki oleh Allah.
Itu di antara yang dikehendaki oleh Allah. Itu ya, Allah sendiri yang mengetahui. Yaitu di antaranya adalah malaikat ya, yang bertugas ya, itu terkecuali Masya Allah ya. Ini tiupan sangkakala yang pertama, semua habis mati ya. Ini betul-betul kiamat ya. Selepas itu tak tahu berapa puluh tahun berlaku satu tiupan lagi, summa nufiya fihi ukhra, kemudian telah ditiupkan ia padanya kali yang lain. Ini dikatakan sangkakala yang kedua. Sangkakala kedua, bila ditiupkan balik, terperanjat juga. Tapi terperanjat jaga daripada tidur. Tadi mati. Ya? Kemudian yang kedua terjaga daripada tidur. Faizahum qiyamun, maka tiba-tiba mereka qiyam, berdiri. Yanzurun, mereka melihat. Mereka melihat apa yang diperbuat. Ya, mereka melihat apa yang sudah diperbuat dahulu. Nah, ini adalah apa yang wajib kita imani. Adanya sangkakala pertama, adanya sangkakala kedua, ini adalah sesuatu yang wujud. Ia telah termaktub dalam Quran. Jadi kita wajib percaya. Ya. Sebab itulah kita jangan ya terlampau mempercayai bahawa roh-roh ni berkeliaran ada kat bumi ni. Dia sentiasa ada. Ya. Berpindah randah. Kita ya jangan percaya kepada kata-kata yang demikian. Ya, katanya roh-roh dah mati ni ada, datang ke rumah lah pada malam-malam tertentu. Ya. Jadi roh ni dalam alam barzah. Alam barzah ni mana satu dinding. Satu dinding yang ya, terdinding daripada ahli bumi. Jadi artinya kita tidak dapat berhubung dengan mereka, mereka juga tidak dapat berhubung dengan kita. Ya, ini maknanya barzah. Jadi mereka ni tidur dalam keadaan lena, tidur, bermimpi. Roh ni bermimpi ya, berbagai-bagai mimpi. Ada mimpi yang dikatakan mimpi yang baik, itulah ahli syurga. Ada mimpi yang tak baik, itulah dikatakan ya, azab kubur ya. Azab kubur itu dikatakan ada nikmat kubur, azab kubur. Maknanya ketika tidur tadi ya, mimpi baik, itu nikmat kubur ya. Kemudian bila mimpi tak baik, itu namanya azab kubur ya. Dalam keadaan mimpi yang berpanjangan itu, tiba-tiba terperanjat, terjaga, dijagakan, maka roh sudah kembali kepada jasad yang baru. Tiba-tiba berdiri, mereka melihat ya, dan terkenang apa yang mereka sudah lakukan di dunia ya. Mari kita sambung lagi ayat yang ke-70 ya. Wa asyraqat, asalnya perkataan asyraqah. Ini faham ya, ni rubai ya, alif shin ra qaf, asyraqah. Kalau nak jadikan amar, saya dulu bagi tahu kaedah dia, bunyikan bawah asyrik. Asyrik dah jadi fi'il amar lah. Asyraqah madi, amarnya asyrik. Ini diletak ta tu menunjukkan muannas, perempuan, asyraqat. Kemudian nak disambungkan, bunyikan bawah, tanda mati kena bunyi bawah, asyraqatil. Ya. Kalau muzakkar asyraqah, muannas asyraqat. Nak jadikan amar asyrik, matikan bawah. Asyrik dah jadi fi'il amar, ya. Apa makna asyra di sini ialah telah bersinar ia. Asyraqa, telah bersinar ia. Kalau bersinarlah oleh engkau, tadilah asyrik, matikan bawah, asyrik, itu fi'il amar. Al-ardu, oleh bumi. Binur, dengan cahaya. Rabbiha, Tuhannya. Wawudi'ah,
dan telah diletakkan ia. Atau bahasa lain dibentangkan pun boleh. Ya. Telah diletakkan ia, atau bahasa lain kita letak bentangkan pun boleh. Dan telah diletakkan ia Alkitabu akan kitab. Waji'ah, dan telah didatangkan ia. Ini majhul ya, kepada ja'a. Kalau ma'rufnya ja'a, kalau majhulnya ji'a. Macam qala, qila. Kalau qala telah berkata ia, qila telah dikatakan ia. Jadi ja'a telah datang ia, ji'a telah didatangkan ia. Macam tu. Bin nabi akan nabi-nabi. Wasyuhada dan saksi-saksi. Waqudiyah, dan telah diputuskan ia. Dan telah diputuskan ia. Bainahum, di antara mereka. Bilhaq, dengan benar. Wahum, walhal mereka. La yuzlamun, tidak mereka dizalimi. Baik. Setelah ya, sangkakala kedua dibunyikan, maka yang bernyawa tadi pun terperanjat bangun. Mimmarqadina, siapakah yang ya membangkitkan kami daripada tempat tidur kami? Masing-masing ya akan bertanya demikian, terutama orang-orang yang mengkufuri Allah. Ya, siapakah yang membangkitkan kami daripada tempat tidur kami? Surah Yasin kan, mimmarqadina. Kemudian haza ma wa'adur rahman, itu adalah janji Tuhan yang Rahman. Wa sadaqal mursalun, dan benarlah utusan-utusan itu. Jadi dulu utusan atau rasul tak dipercayai. Sekarang baru nak dipercayai, benarlah cakap rasul dulu. Jadi pada masa itu kita akan berada di bumi yang lain, di langit yang lain. Kedudukannya dah berubah dah. Bukan bumi yang kita duduk dulu, tapi dah berada satu bumi yang lain. Wa asraqatil ardu, dan telah bersinar ia oleh bumi binuri rabbiha, dengan cahaya Tuhannya. Ini bumi yang kita berada ni dah bumi yang lain. Ya. Di situ bersinar cahaya. Ya, macam mana kita di dunia pun ada cahaya daripada matahari. Di sana ada cahaya, katanya cahaya Tuhannya. Wa wudi'al kitab, dan telah dibentangkan ia, atau telah diletakkan ia akan kitab. Kitab ini adalah kitab amal. Maka diletakkanlah kitab-kitab amal untuk dihitung. Waji'ah, dan telah didatangkan ia bin nabiin, ia akan nabi-nabi. Wasyuhada, dan saksi-saksi. Maknanya rasul, ya, nabi-nabi ya akan ya dibawakan dengan dia punya pengikut-pengikutnya, ya, ataupun bahasa kita umatnya, ya, umatnya. Jadi saksi-saksi ini saksi-saksi yang rasul itu benar-benar memang menyampaikan apa yang diutus oleh Allah. Itulah saksi-saksi di antara umatnya.
Ya, jadi tiap-tiap nabi itu ada dia punya umatnya. Umat itulah jadi saksi kepada tiap-tiap nabi, termasuk Nabi Muhammad dengan umatnya. Wa qudiya bainahum bil haq, dan telah diputuskan ia di antara mereka dengan benar. Mana keputusan masa itu adalah keputusan yang sebenar-benarnya. Ya. Baik dibalas baik, buruk dibalas buruk. Tidak ada satu pun wahum la yuzlamun, walhal mereka dizalimi, tak ada satu pun yang teraniaya atau dizalimi. Ya, yang baik, ya, yang tidak baik atau yang jahat itu tidak akan ditambah, ya. Sedangkan yang baik itu, ya, bermanfaat buatnya. Jadi inilah keputusan yang akan dilalui sebelum umat itu masuk syurga sebenarnya dan masuk neraka sebenarnya. Sebab itu, ya, syurga neraka ni yang sebenar-benarnya setelah dihisab. Kena faham tu perjalanan hidup ni. Ya, habis sekarang ni ada syurga ke tak, ada neraka tak? Ya. Sekarang ni ada syurga neraka hanya bayangan. Orang yang mati sekarang ni, dia mimpi seolah-olah dalam neraka, dia mimpi seolah-olah dalam syurga. Itu bayangan, ya, waktu di alam barzah. Ya. Yang sebenarnya dia masuk syurga ke masuk neraka setelah hari perhitungan. Itu adalah sebenar-benar hukuman. Itu dikatakan kena percaya azab kubur, nikmat kubur. Sebab, ya, mimpi itu mimpi yang menyakitkan kalau azab. Ya, tapi kalau dia nikmat, ya, seolah-olah dia tak nak bangun lagi. Tak nak bangun daripada tidur tu. Macam itulah. Dia punya sedap mimpi. Ya. Baik, ayat 70, ya. Ayat 70 sambung, ya. Wa wufiyat, dan telah disempurnakan ia. Kulla akan tiap-tiap nafsin diri. Ma apa yang amilat telah ia kerjakan. Wahwa walhal dia itu mana Allah, a'lamu lebih mengetahui, bima dengan apa yang yaf'alun mereka perbuat. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat. Saya ulang, ayat 70. Dan telah disempurnakan ia akan tiap-tiap diri apa yang telah ia kerjakan. Itulah timbangan. Timbangan yang adil. Ya, Allah pun sempurnakan, ya, semua, ya, amal-amal yang dia sudah kerjakan. Allah balas dengan sempurna. Wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Walhal dia ni mana Allah, ya, lebih mengetahui dengan apa yang mereka perbuat. Mana Allah lebih tahu walaupun, ya, ada saksi sekalipun, tapi sebenarnya Allah lebih mengetahui. Bukan, ya, seperti mahkamah dunia. Mahkamah dunia, ya, boleh juga tidak berlaku adil. Ya, kalau ada unsur-unsur tekanan, ya, hakim dapat tekanan, ya, hakim dapat rasuah, ya, hakim apa lagi, ya, tengah marah, ya, hakim marah, ya, daripada rumah, dia bawa ke tempat pengadilan, ya, kat rumah bergaduh dengan, ya, isteri, ya, jadi kemarahan tu bawa ke, ya, persidangan hakim atau persidangan hukuman. Jadi pada masa itu dia berhukum dengan hukum yang tidak sempurna. Ya. Ini, ya, kalau di dunia, ya, tapi di akhirat besok,
ya, bayangkanlah, ya, pada masa itu, ya, boleh mulut ditutup, ya, waktu mulut itu akan ditutup dan berkata waktu limuna aidihim, dan berkata-kata oleh tangan-tangan mereka. Ya, jadi pada surah Yasin tu, itulah jadi saksi. Ya, tangan berkata, kaki jadi saksi. Ya, jadi ya, itulah mahkamah Allah Taala. Baik, itu sama lagi, ya, ayat selanjutnya. Ayat selanjutnya, ya, wasiqah. Ni kita teruskan wasiqah. Ayat ni panjang, dan telah, bahasa kita, dan telah dihalau ia. Wasiqah, dan telah dihalau ia. Allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, ila jahannam, kepada neraka jahannam, zumara, berpuak-puak, hatta, sehingga, iza, apabila, ja'uha, telah datang mereka akannya, futihat, telah dibukakan ia, abwabuha, akan pintu-pintunya, waqala, dan telah berkata ia, lahum, kepada mereka, khazanatuha, oleh penjaganya, alam, adakah tidak, ya'tikum, ia datang kepada kamu, rusulun, oleh rasul-rasul, minkum, daripada kamu, yatsluna, mereka baca, alaikum, atas kamu, ayati, akan ayat-ayat, rabbikum, Tuhan kamu, wa yunzirunakum, dan mereka memberi ancam akan kamu, liqa'a, pertemuan, yaumikum, hari kamu, haza, ini. Qalu, telah berkata mereka, bala, bahkan sebenarnya, walakin, dan tetapi, haqqat, telah patut ia, patut ia, patut ia,
Kalimatul azab, kalimah azab alal kafirin, atas orang-orang yang kafir. Baik ya, tandakan sampai situ dulu. Dia punya apa, kita akan tafsirkan ya ayat ni pada minggu akan datang insya-Allah. Sebab ayat ni ada kaitan dengan ayat yang akhir tu, yang bawah tu ya. Jadi biar dia tertanggung, kita tangguhkan di situ dulu ya. Jadi sekarang kita sambung dengan pelajaran sorof ya. Pelajaran sorof, cuba tengok balik sorof yang dibuat tu dan kita buat semakan betul, buat pembetulan ya. Nanti ya, boleh buka mic. Bab apa kita sekarang ni yang disuruh buat hari tu? Buka mic ya. As-Sudasi, okey. As-Sudasi ni bab 6 ya. Artinya fi'il madinya 6 huruf. Apa dia punya contoh yang dibagi untuk buat latihan? Istafhama, okey. Yang kedua, ijlawaza. Okey, yang ketiga, roko. Lagi yang keempat, izroko. Okey ya, istafhama atas wazan yang pertama dulu, iaitu saya beri dulu, iaitu istaghfara, yastaghfiru, istighfaron, istaghfirlah, tastaghfir, mustaghfirun, mustaghfarun. Okey ya, istafhama ya. Kita tasrifkan dia. Istafhama mudhari'nya apa? Yastafhimu masdarnya ke bawah, istif. Bukan istaf, istif. Istifhaman. Amarnya istafhim. Nahi la tastafhim. Isim fa'il mustafhimun. Isim maf'ul mustafhamun. Okey, saya ulang ya. Istafhama, yastafhimu, istifhaman, istafhim, la tastafhim, mustafhimun, mustafhamun. Okey, yang kedua contoh apa tadi? Ijlawaza. Ijlawaza mudhari'nya apa? Yajlawizu masdarnya ijliwazan. Amar ijlawiz. Nahi la tajlawiz. Isim fa'il mujlawizun. Isim maf'ul mujlawazun. Jadi bab ni kurang sikit nak cari contoh-contoh lain. Jadi nampaknya berulang juga dia punya wazan dengan contoh ya. Jadi tak apa, untuk membiasakan. Ijlawaza, yajlawizu, ijliwazan, ijlawiz, la tajlawiz, mujlawizun, mujlawazun. Baik, yang ketiga apa dia? Ighrauraka, ya, mudhari'nya yaghrauriku, masdarnya igriraqan. Ya, amar igraurik. Nahi la tagraurik. Isim fa'il mughraurikun. Isim maf'ul
Mughrawrakun. Saya ulang ya. Igrawraka, yagrawriku, igrirakon, igrawrik, latagrawrik, mughrawrikun, mughrawrakun. Yang akhir sekali, wazan. Contoh dia, nombor 4. Izraqqa, raqqa. Ada alif ya. Izraqqa. Mudhari'nya yazraqu. Masdarnya izriraqan. Amar izraqqa. Sama dengan madi. Izraqqa. Nahi la tazraqqa. Isim fa'il muzraqun. Isim fa'il muzraqun. Isim maf'ul sama, muzraqun. Jadi madi, amar sama, isim fa'il, isim maf'ul sama. Saya ulang ya. Izraqqa, yazraqu, izriqaqan. Izraqqa, la tazraqqa, muzraqun, muzraqun. Okey. Dalam segi makna ya, sekarang ni saya nak tengok yang macam mana sesuaikan makna dengan wazan yang diberi. Contohnya sekarang ni izraqa maknanya tambah lebih biru. Kalau madi, jangan dia, telah dulu. Telah tambah lebih biru ia. Madi ya. Ada telah, ada ia. Telah tambah lebih biru ia. Kalau mudhari', ia tambah lebih biru. Kalau masdar, tambah lebih kebiruan. Kan cantik kan? Tambah lebih kebiruan. Kan cantik ya. Kalau izriqaqan. Qaf tu kena hidupkan dua-dua. Qaqan. Ya. Tambah lebih kebiruan. Okey, kalau amar, letak makna lah tu hujung ya. Lah oleh engkau hujung sekali. Tambah lebih birulah oleh engkau. Macam tu. Ya, letakkan hujung lah tu. Tambah lebih birulah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau tambah lebih biru. Kalau isim fa'il, yang tambah lebih biru. Isim maf'ul, yang ditambah lebih biru. Jadi kalau kita memahami dia punya penambahan makna tu sebenarnya senang. Ambil yang asal, jangan ubah-ubah. Ya. Okey, satu lagi perkataan ya, berlenang air mata. Kalau madi, telah berlenang air mata ia. Kalau mudhari', ia berlenang air mata. Kalau masdar, ia berlenangan air mata. Kalau fi'il amar, la letak hujung. Lah boleh. La letak hujung ya. Berlenang air matalah oleh engkau. Macam tu. Kalau nahi, jangan engkau berlenang air mata. Kalau isim fa'il, yang berlenang air mata. Kalau isim maf'ul,
Yang dilenangkan air mata. Baik. Ah, yang dilenangkan air mata. Tak ada tak apa. Tak ada tak apa, letak je. Kerana nak menyesuaikan. Eh? Nah, kalau kita terjemah telah diberlenangkan air mata lagi pelik. Ada ber pula, telah tak kena pula kan. Jadi telah air mata. Macam tu. Tel, telah dilenangkan air mata. Eh? Okey ya, untuk pahaman kalau ya. Tak clear, tak clear, kurang clear suara. Macam mana? Letak makna lain. Siapa yang boleh faham? Cuba apa? Sebutkan perkataan lain. Maksudnya lalu dengan cepat tu. Ha? Oh, nak letak mana? Makna. Okey. Lalu dengan cepat ni nombor 2 ya. Nombor 2. Lalu dengan cepat. Kalau madi? Telah lalu dengan cepat ia. Kalau mudhari? Ia lalu dengan cepat. Kalau masdar? Laluan dengan cepat. Laluan dengan cepat. Kalau amar? Amar. Suruh. Suruh. Saya bagi tahu perkataan la tu letak ujung, jangan letak tengah. Letak ujung. Macam tu, ya. Lalu dengan cepatlah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau lalu. Kalau isim fa'il, yang lalu dengan cepat. Isim maf'ul, yang dilalui dengan cepat. Yang dilalui dengan cepat. Okey, ini nombor 2 ya. Nombor 1, minta faham. Kalau madi, telah minta faham ia. Kalau mudhari, ia minta faham. Kalau masdar, minta kepahaman. Okey, minta pahaman pun boleh. Minta pahaman atau kepahaman. Kalau amar, minta pahamlah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau minta faham. Kalau isim fa'il, yang minta faham. Kalau isim maf'ul, yang diminta faham. Jadi dalam bab istifhama ni, dia ada alif sinta. Mana-mana wazan yang ada alif sinta pangkalnya, itu biasa makna ialah minta ya. Penambahan dia minta. Asalnya fahamim ditambah alif sinta. Macam istaghfara telah minta ampun ia, istansara telah minta tolong ia, istafhama telah minta faham ia. Jadi penambahan alif sinta itu menunjukkan kepada minta. Ya. Dalam menterjemah tu ada perkataan minta. Ya. Kalau alif sinta tu. Okey, untuk memahami, ya, ada pertanyaan. Fahima. Jim lamzal. Jim lamzal. Gen rokok.
Zai, ro, kop. 4. Okey, untuk memahami amar ya, amar. Istafhama kalau jadikan fi'il amar, ia bunyikan istafhim. Sebab awalnya bunyi bawah, jadi ya sebelum akhirnya juga bunyi bawah. Jadi fi'il amar. Ini cara ringkas ya, nak faham amar. Istafhama, istafhim. Sebut. Istafhama, istafhim. Kalau ijlawaza, ijlawis. Ke bawah juga. Ijlawis. Kalau igrawraka, sama. Igrawrik. Jadilah fi'il amar. Kalau izraka, sama. Izraka. Sama. Sebab dia ada sabdu. Jadi kita nak ambil ringkas untuk jadikan fi'il amar, ya cara ringkas tak payah nak tengok fi'il amar. Tapi daripada fi'il madhi ni kalau nak buat fi'il amar macam itulah. Ya, kalau awal bunyi bawah, kita pun bawakan juga istafhama, istafhim. Ijlawaza, ijlawis. Igrawraka, igrawrik. Tu fi'il amar lah tu. Mudah, ya. Nak faham fi'il amar, ya. Kalau fi'il nahi ikutlah fi'il amarnya. Kalau istafhim la tastafhim. Dia ikut la tastafhim. Ya, ada pertanyaan boleh tanya? Igrawrik. Igrawrik. Apa dia? Apa? Izraka ke apa? Yang izraka. Sama amarnya. Sama. Amarnya sama. Yang nombor 4 tu amar sama. Kata dasarnya zairokop. Zairokop, zarkun. Dia gen rokop. Gen rokop. Tapi dia tak ada madinya. Madi 3 huruf tak ada. Ya. Dia tak ada 3 hurufnya. Jadi dia wazan atau bentuk 4 terus 6. Tapi yang ada 3 hurufnya, yang nombor 1 tu macam istafhama tu ada 3 hurufnya. Ya. Kalau nombor 4 ni dia tak ada telah, biru, ya, macam tu tak ada. Ya. Jadi dia biru. Color. Warna. Berkaitan warna. Tapi kalau dah wazan izraka ni dah jadi madi lah. Ya. Jadi fi'il madi. Hanya nak mencari dalam kamus. Kalau nak cari dalam kamus kan sudah tentu izraka ni kan susah nak cari alif zai roko alif ro alif qaf kan. Jadi kalau nak cari dalam kamus tu kena cari atas wazan yang cari 3 lah, zai roko apa maknanya. Di situ ditunjukkan biru. Ya. Perkataan biru. Jadi cari zai roko lah. Dalam kamus, ya. Baik ya, dengan latihan istafhama tadi, artinya kita telah dapat menamatkan bab sudasi. Jadi akan datang, kita sambung, namanya rubai mujarrad. Akan datang saya akan bagi ya, latihan tu, namanya rubai mujarrad. Dulu sulasi mujarrad, ini rubai mujarrad. Maknanya apa? Mujarrad ni terbit. Jadi rubai mana 4, mujarrad terbit. Artinya fi'il itu memang betul-betul terbitnya 4 huruf, bukan daripada 3. Jangan tanya macam mana 3-nya. Ya, tak ada. Dia memang terbitnya 4 huruf. Ya. Contohnya macam iza zulzilatil ardu zilzalaha, iza zulzilati, zulzilatu zalzala.
Itu memang dia asal dasar 4 huruf. Zailam, zailam. Zalzala. Contohnya macam tu. Ya. Jadi perkataan ada dalam bahasa Arab ada yang rubai mujarad. Rubai mujarad ni mana terbitnya memang 4. Jangan tanya 3-nya macam mana, salah. Tak ada 3-nya. Dia memang lahir-lahir 4. Namanya rubai mujarad. InsyaAllah akan datang saya akan berikan dia punya tasrif dia dan cuba buat sama juga macam yang kita buat ni, tapi hanya dia 4. Ya, dan diberi contohlah. Nanti latihan saya bagi dalam 3 bentuk, ya. 3 misal. InsyaAllah itu rubai mazid tu lain daripada 4. Mazid tu tambah. Tu tambah. Daripada 4 dia tambah. Ya. Macam tu. Dah ada buku baru kan? Dah ada. Minggu depan habis insyaAllah. Ya, okey. Sampai situ dulu. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Baca doa dulu ya. Surakallahul azim. Wa